Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ringgit dijangka akan didagangkan dalam jajaran sempit antara 4.10 dan 4.12 berbanding dolar Amerika sepanjang minggu ini. Ia bagaimanapun bergantung pada perkembangan krisis perdagangan Amerika Syarikat, China. Rakan pengurusan Vanguard Markets, Stephen Innes berkata, pergerakan juga bergantung kepada tindakan Rizab Persekutuan sebaik jawatan kuasa mesyuarat terbuka persekutuan mengeluarkan kenyataan mereka pada bulan ini. Tambahnya lagi, para peniaga juga akan memantau rapat mesyuarat dasar moneteri Majlis Pentadbiran Bank Pusat Eropah 25 Julai ini kerana ia mungkin akan mengukuhkan dolar Amerika. Beliau menjangkakan ringgit akan menguji tahap 4.10 berbanding dolar Amerika pada minggu ini. Namun, kelembapan pasaran minyak serta data ekonomi Amerika Syarikat akan menyebabkan ringgit sedikit terjejas. Pagi ini, ringgit diniagakan mendatar pada 4.112 berbanding dolar Amerika daripada 4.11 pada petang Jumaat lalu. Bursa Malaysia akan menjadi antara pasaran pesat membangun yang meraih manfaat sekiranya Rizab Persekutuan Amerika Syarikat menurunkan kadar faedah menjelang akhir tahun ini. Menurut Ketua Pengurusan Produk dan Pelaburan Terurus Standard Chartered Bank Malaysia, Danny Chang, hampir 100% pemain pasaran menjangka kadar faedah negara itu akan mencatatkan penurunan. Katanya sebelum ini penurunan kadar itu memberi impak positif kepada pasaran ekuiti pesat membangun termasuk Bursa Malaysia. Bagaimanapun, beliau mengakui bahawa pasaran Asia lain seperti Hong Kong, China dan Korea Selatan akan mendapat faedah pertama diikuti Bursa Malaysia. Chang berkata perolehan korporat Malaysia yang rendah meningkat kurang daripada 10% berbanding sehingga 12% direkodkan pasaran Asia lain juga menjadikan bursa tempatan agak kurang menarik. Pagi ini Bursa Malaysia dibuka lemah. Pada jam 9 pagi tadi, indeks FBMKLCI turun 0.09 kepada 1658.28. Sementara itu, majoriti bursa saham utama serantau diniagakan positif pagi ini. Untuk itu, sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.